Singa mesin jahit mudah alih simple 3232. 32 terbina dalam corak jahitan. Jahitan lubang butang 1 langkah. Penguntai benang automatik. Boleh diubah jahitan panjang dan lebar. Jahitan lebar 5 mm. Jahitan bebas tangan. Aksesori 12 jenis. Ketahui ciri-ciri mesin jahit. Butang ubah suai jahitan. Pengangkat benang atas. Pemotong benang. Tapak jahitan. Penutup plat jarum. Penyimpan aksesori. Jahitan bertentangan. Penahan gelendung. Butang lebar jahitan. Butang panjang jahitan. Butang pemilihan corak. 1 langkah lubang butang. Penguntai benang automatik. Penahan benang melintang. Penahan winder gelendung. Lubang untuk penahan benang kedua. Pusingan roda tangan. Swiss dan lampu jahitan. Swiss plug. Penahan gelendung. Penahan benang atas. Plat face. Pemegang mesin. Pengangkat tapak. Tapak kawalan. Kod power. Panduan mesin. 2 peringkat tapak pengangkat. Memasang mesin. Menukar jarum. Sudut bulat dan rata. Sudut bulat ialah untuk meletakkan jarum di bahagian hadapan. Sudut rata ialah untuk meletakkan jarum di bahagian belakang. Katalog jarum 2020. Saiz jarum 9 inci untuk fabrik lembut. Saiz 11 inci dan 13 inci untuk fabrik sederhana. Saiz 14 inci dan 16 inci untuk fabrik tebal. Cara menukar dan memasuk tapak untuk menjahit. Penahan benang besar. Penahan benang kecil. Mengisi benang ke gelendung. Memasuk gelendung ke dalam bekas gelendung. Memasang benang atas.
Penguntai benang automatik. Menaikkan benang dari bawah gelendung. Jahitan bebas tangan. Kegunaan untuk menjahit ruangan seluar, lengan baju dan t-shirt. Fungsi jahitan. Pemilihan corak jahitan. 6 basis, 6 corak stres, 19 gaya jahitan dan 1 langkah lubang butang. Corak jahitan. Warna hitam. Jahitan panjang minimum 0 mm hingga maksimum 4 mm. Warna biru, petanda S1, jahitan panjang tetap. Warna merah, petanda S2, jahitan panjang tetap. Menjahit jahitan lurus. Langkah 1. Memilih corak jahitan biasa. Langkah 2. Memilih panjang jahitan minima 2.5 mm dan maksima 4.0 mm. Pastikan benang ditarik ke belakang dan tekan tapak kawalan dan mula menjahit. Pilihan corak jahitan zigzag. Langkah 1. Memilih corak zigzag. Langkah 2. Memilih jahitan lebar 0.0 mm hingga 5.0 mm. Langkah 3. Memilih jahitan panjang 0.3 mm hingga 4.0 mm. Jahitan lubang butang 1 langkah. Langkah 1. Memilih lubang butang. Langkah 2. Menukarkan ke tapak lubang butang. Langkah 3. Turunkan penahan lubang butang. Langkah 4. Tolak ke belakang penahan lubang butang. Langkah 5. Letakkan butang dengan mengukur bersesuaian dengan tapak butang bila menjahit.
Jahitan butang zigzag. Langkah 1. Memilih fungsi zigzag. Langkah 2. Secara terus jahitan butang. Mula menjahit dan pastikan meneliti lubang butang. Tapak zip. Gunakan 2 keping kain dan zip. Jahitan kedutan lurus. Memilih panjang jahitan 4 mm sehingga maksima. Ada 2 cara. Pertama, boleh dijahit terus melalui mesin. Kedua, cara menarik benang sehingga berkedut. Jahitan tepi tambahan. Tapak terlindung atau jahitan tersembunyi tambahan. Seni cantuman, pilihan corak lurus, zigzag atau pelbagai corak. Jahitan sulaman, pilihan corak zigzag. Jahitan gulungan tambahan. Jahitan tali pintar tambahan. Jahitan tali pintar adalah hiasan jahitan dengan menggunakan 1 atau 3 benang tebal yang boleh jahit di bahagian atas. Tapak selaras untuk menjahit komforter atau kain getah tambahan. Tapak sulaman tambahan. Jahitan sulaman boleh dijahit di baju, t-shirt, tuala dan pelbagai hiasan. Jarum berkembar.
Guna dua jenis benang dengan menggunakan jarum berkembar untuk menjahit. Bahan jahitan dan lain-lain. Penyenggaraan. Keluarkan gelendung dan bersihkan di sekeliling ruangan gelendung dengan berus kecil.